Eh, hari ni ada sebiji Mitsubishi Outlander. Dia datang sebab owner cakap Absorber dia dah bocor eh. Tengok, dah keluar minyak. So, yang belah sini memang dah lembut. Dia ada bunyi macam-macam. Sekarang kita nak buka, nanti kita check absorber ni. Kita dah check kereta. Baru kita boleh nampak yang zombie dia dah keluar minyak. Tengok tu, dah teruk eh. Sekarang kita dah buka empat-empat tayar. Apa rosak ini? Empat-empat lah? Dia mau buat empat-empat zombie lah? Okay, belakang kita injek eh. Belakang kita injek, depan kita tukar baru. Depan tukar baru. Yang ni yang lama. As you can see, daripada sebelum ni saya dah tunjuk memang dah bocor. So kita tengah order eh spare part. Tengah order, nanti sampai kita pasang. Okay, ni owner dah tukar eh, dah tukar brake pad. Tengok, dah pasang brake pad yang kita pakai TRW. Brake pad baru. So yang ni brake pad lama. Dah nipis eh. Dah nipis. Jom boleh tengok sendiri. So owner dia tukar sebelum disc dia rosak lah. Okay. Okay. Absorber depan kita dah tukar. Sekarang ni kita tunggu yang belakang eh. Yang belakang dia on the way. Kita dah inject, bagi keras. Yang sebelah sini kita dah pasang. Dah pasang. Yang ni dah injek eh. Korang tengok. Sekarang kita nak pasang yang belakang. Kalau ini senang kan? Saya tadi kita dah jack down. Sekarang kita nak pasang balik panel-panel belakang. Untuk access absorber belakang, kita kena buka panel ni eh. That's why